Matret menggesa perusahaan mikro, kecil dan sederhana PMKS merebut peluang ekspor produk dan perkhidmatan ke pasaran global. Menurut Timbalan Ketua Pegawai Eksekutif Pembangunan Pengeksportnya, Abu Bakar Yusof, langkah tersebut akan meningkatkan daya saing dan aliran tunai syarikat. Sebagai agensi galakkan ekspor, Matret sedia membimbing usahawan berminat menerusi rangkaian pejabat perdagangannya di luar negara. Ini termasuk mengenal pasti pengimport serta pasaran yang bersesuaian. Kebiasaannya harga yang tawarkan kepada pelanggan-pelanggan antarabangsa itu adalah dalam mata wang Amerika, ya, US dollar. Jadi bila PMKS ni ataupun perusahaan makro kecil dan sederhana mengeksport ke luar negara, dia akan dapat mengembalikan semula kadar pertukaran wang asing ke dalam ringgit itu jadi lebih besar. Jadi itu dapat membantu dalam menguruskan cash flow. Matret berhasrat menggandakan sumbangan PMKS kepada nilai keseluruhan ekspor negara daripada 12% kepada 25% seiring sasaran di bawah rancangan Malaysia ke-12.